Hai, korang ada tak masalah skin barrier yang rosak? Macam mana nak tahu skin barrier yang rosak? Dia muka kita akan nampak macam merah-merah, kering, tapi muka kita berminyak tapi kering. So Yati sendiri pun memang ada masalah skin barrier yang rosak ni sebabnya mungkin salah pakai produk before this ataupun tak jaga muka dengan betul. Tak pakai sunscreen, so memang muka terdedah dengan sinaran UV, dengan cahaya matahari yang menyebabkan sel kulit kita rosak. So bila kita tak repair sel kulit ni, end up muka akan lagi teruk, skin barrier memang teruk. So senang nak dapat jerawat, jerawat memang muka jadi sensitif, senang jerawat kejap-kejap tumbuh, kejap-kejap tumbuh. Dia macam susah nak kontrol. Lepas tu muka memang akan berminyak gila. Sebab ini memang apa yang Yati rasa sendirilah before this. So macam muka Yati, Yati pernah pergi check dengan nutritionist Shakli sendirilah. So dia kata muka Yati kering. So Yati pelik, kenapa muka dia kata muka kering tapi muka berminyak. Rupa-rupanya skin barrier dah rosak. Dia kering tapi minyak banyak. Dia keluarkan minyak sebab dia nak control kita punya kulit kering tu lah. Tapi actually minyak yang keluar banyak ni pun tak okay, sebab dia akan clog kita punya pore. End up pore akan jadi kotor, akan nampak liang pori tu nampak macam besar. Okay, so macam mana? Macam mana nak repair skin barrier ni? First, yang paling penting sekali, skin care routine tu memang kena jaga. Paling-paling kurang pun cuci muka dengan pakai moisturizer. Tapi itu yang paling basic sekali lah. Kalau nak up sikit, korang sebelum cuci muka tu cuci muka dengan oil cleanser dulu. Lepas tu baru cuci muka macam biasa. Kita buat double cleansing sebab nak cuci muka dengan bersih. Lepas tu kita pakai toner, kita pakai moisturizer supaya kulit kita tak kering. Bila kering sangat ni nanti minyak akan banyak, minyak keluar dengan banyaknya. So skincare routine tu memang kena jaga. Dan paling penting pakai sunscreen. Tak guna kalau kita pakai skincare yang mahal-mahal tapi sunscreen tak pakai. Kenapa penting pakai sunscreen? Sebab kita nak elak muka kita terdedah dengan cahaya matahari. Bukan waktu keluar je, dekat dalam rumah pun, kalau rumah korang memang akan ada cahaya matahari yang masuk, memang kena pakai sunscreen juga. So Yati kat rumah pun memang pakai sunscreen. Even kalau cuaca mendung, korang keluar pun memang kena pakai. Sebab walaupun cuaca mendung, matahari tu still ada, sinaran UV tu masih ada. Walaupun mungkin tak berapa kuat, tapi kita prevention, so kita pakai je sunscreen. Tak ada masalah pun, tak rugi pun. Kita nak jaga muka kita juga kan. Itu dua step yang basic. Kalau dua step tu pun still tak dapat nak bantu, macam ambil masa, kita boleh juga consume vitamin C. Sebab kita tahu vitamin C ni adalah sejenis antioksida, yang mana antioksida ni memang sangat penting untuk repair kita punya sel kulit. Dia nak renew balik sel kulit kita, tingkatkan collagen. So kan Yati cakap tadi, skin barrier rosak sebab sel kulit kita pun rosak disebabkan cahaya matahari. So kita consume vitamin C untuk repair balik sel kulit yang tadi. Yang kita pakai sunscreen tu, kita nak elak sel kulit daripada rosak. Tapi sel kulit yang dah rosak tu, kita nak kena repair dengan vitamin C. So korang kena consume vitamin C, memang sangat penting. Boleh je nak ambil daripada buah oren apa, tapi itu untuk pemakanan yang paling basic, yang kalau macam kita tak ada masalah apa-apa tu, bolehlah nak ambil pada buah oren, dalam 7 biji buah oren macam tu. Tapi kalau kita ada masalah muka yang teruk sampai tahap nak kena repair sel kulit, ada tiba-tiba jerawat dekat apa, kita kena ambil vitamin C yang lebih. So kita kena ambil vitamin C, boleh ambil vitamin C Shakli lah, sebab Yati sure kan ambil vitamin C Shakli. Satu biji tu 500 mg, dia akan dilepaskan 100 mg je dalam satu masa, dalam satu jam. So kalau korang ada masalah skin barrier juga sama macam Yati yang dulu, boleh contact Yati lah untuk beli vitamin C ni. Yati akan guide lah cara nak makan macam mana, cara nak beli, cara nak post ke apa kan. So contact je Yati dulu, klik je link dekat bahagian description kat bawah, akan terus ke inbox WhatsApp Yati. Cakap je nak beli vitamin C untuk masalah skin barrier. So Yati akan tolong lah. Okay, itu saja.